Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel saya. Bagi yang belum subscribe, sila klik butang subscribe. Okey, untuk kali ni saya akan menjawab persoalan daripada family GBS sendiri, Muhammad Azizi Aziz. Okey, dia ada beli indikator GBS tetapi dia confuse. Dekat MACD plus ni, GBS MACD plus ada tulis ni, DMI, apa benda ni DMI ni? Okey, DMI ni adalah okey, untuk kita tahu kita pergi kepada basic dia. Basic original indicator. Pergi dekat FX indicators, okey, tekan sini. Type DMI. Okey, akan keluar directional movement index. Okey, klik dekat sini. Okey, dia keluar. So kita nampak tiga line. Okey, macam mana kita nak tahu tiga line ni mewakili apa? Okey, kita pergi dekat DMI, dia punya title indicator tu sendiri. Okey, kita nampak mata di sini. Tapi dia ada setting. Okey, dekat tengah-tengah ni kan. Okey, ini mata sebelah dia setting, klik tengok dekat bahagian style. Okey, ini input dia. Okey, dia ada ADX smoothing 14, DI length 14 juga. Ha. Uh. Alright, okey, style. Style ada yang merah. Mewakili ADX. Okey, merah tu ADX. Plus DI, biru. Okey, yang plus DI, biru. Alright, orange. Minus DI. Okey, kita tahu yang yang minus tu warna orange. Yang positif plus warna biru. ADX warna uh, merah. Merah ke pink ni. Macam pink pun ada. Okey. Itu saja kita tahu ada tiga line. Okey, untuk directional movement index ni dia bagi tahu pergerakan harga okey pergerakan harga sama ada pergerakan harga tu positif ataupun negatif dan juga dia memberitahu kekuatan melalui bacaan ADX tu sendiri. Kita tengok kalau ADX tu ke atas dia kuat. Momentum yang kuat. Kalau ADX ke bawah momentum dia kurang. Okey. Momentum dia low. Uh, lemah Alright So kita tahu lagi satu Yang positif tu biru Yang negatif tu orange Kita dalam hidup ni kita nak yang positif Positif tu kita nak dia di atas Yang negatif Okay So biru mestilah berada di atas orange Dan Mestilah mempunyai kekuatan untuk menolak yang positif tu ke atas So kita nak yang merah ni Kena duduk uh, atas lah Okey, dia kena mendongak ke atas. Dia kena menolak kekuatan yang positif tu, yang biru tu, ke atas. Kita tak nak dia tolak yang orange ni ke atas. Kita tak nak yang negatif tu memenuhi hidup kita. Kita nak yang positif memenuhi hidup kita. Gitu. Alright, so untuk membaca dia, kita tengok kalau ADX itu, yang merah ni, dia macam mendata je tak ada semangat dalam hidup dia. Dia mendata tu kita panggil sideways. Mendata nak kata naik tak turun pun tak. Dia tak ada pergerakan yang drastik. Tak ada pergerakan yang ketara. Itu dipanggil sideways. Kita nak yang merah ni naik ke atas bersama dengan dia yang positif. Yang biru. So dekat mana kita tengok. Hmm, kenaikan. Kan ADX bersama dengan yang biru, yang positif. Ini biru naik, tapi ADX dia lemah. Okey, lemah. So, nampak dia sideways macam ni. Dia tak ada penolakan sangat. Yang ni biru dia naik positif tinggi. ADX dia masih sama-sama hmm, saja. -sama tak tak kuat sangat. Yang ni kita nampak, okey positif dah naik bersama-sama dengan ADX terbaik. Ha, ini yang kita nak. Alright. Lagi jauh yang positif ni, menjauhi si negatif lagi bagus. Positif ni jauh dengan negatif lagi bagus. Alright. Lagi kat mana kita jumpa? Ni nampak eh? Dia pun naik lah eh? sebab negatif dia yang orange tu duduk di bawah. Positif, positif, positif positif ah ini okey kita tengok pergerakan sini eh biru naik atas orange bersama-sama dengan kekuatan yang menolak dia di yang merah ni oh lah, harga naik comel alright harga naik comel okey dekat sini kita tengok yang biru ni positif dia start menurun. Dah tak ada semangat dah dia. Tak ada semangat. Positif dah kurang dalam hidup kan. Kadang-kadang kita positif. Kadang-kadang kita negatif. Ada down dia. Dia pun turun. Tapi dia turun tu dengan kekuatan. ah ha, ini yang jadi exit kuat ni. Dia ni. Si ADX ni. Dia tak dapat baca pun. Positif ke negatif. Dia hanya bagi tahu kuat tak kuat. Positif tu kuat ke tak kuat. Negatif tu kuat ke tak kuat. Kalau negatif tu kuat. Yang orange ni naik ke atas Yang ADX pun naik ke atas ha, Itu negatif kuat Kalau positif yang kuat Biru naik ke atas ADX pun naik ke atas Kalau ADX ni lemau Diturunkan ke bawah Dua-dua pun sama je Lemau okay? Kita tak nampak pergerakan momentum yang kuat Sebab yang ADX ni Dia sebenarnya membaca momentum Kuat tak kuat Harga tu pergi sama ada harga tu harga naik ataupun harga menurun. Dia tak berapa baca harga tu positif ke harga tu bullish ke uh, bearish. Dia tak tahu tu. Dia hanya baca kuat tak kuat saja. Momentum tu kuat, momentum tak kuat. Alright. So, kalau macam ni yang dah ada dekat sini ni. Yang GBS MACD Plus tu. Dia bagi tahu kat sini contoh eh. Dia kat dia warna hijau. Dia bagi tahu bullish trend. Sebab apa kalau kita tengok kat bawah ni, Betul lah bullish trend. Sebab yang biru, positif duduk di atas yang orange. Yang orange menunduk. Yang negatif tu, dia menunduk. Dia macam, okay, dia dah give up lah. Give up dah nak jadi jahat. Dia nak jadi orang yang positif. So, yang biru ni dia naik ke atas. Yang orange turun ke bawah. ADX pun naik ke atas. Cantik. Harga pun naik. Dia ni pun baca lah macam tu. Dia baca, dia beritahu. ADX atas uh, ni lah sedang naik growing. Edit eh, ads ni kita nak kat sini ada value senang sikit. Kalau macam ni kita nak kena tengok tarik oh 30 contoh kan. Oh dekat sini berapa? Klik kat sini tengok. Oh 26. Contoh eh. So kat sini sebenarnya dia dah bagi value sekarang adalah 25.83. Harga harga pula kekuatan yang kita nak di atas 20 ada yang kata 25. So kita nak yang betul-betul kuat kita kata 25 ke atas lah. Okay. Dia kuat, uh, momentum dia kuat tu 25 ke atas ataupun paling kurang 20 ke atas lah. Kalau 20 ke bawah kita tak nak lah. Maksudnya momentum dia kurang. Uh, tak, tak, tak best lah counter tu. Okey, bukan kata dia tak naik. Tapi dia tak kuat naik. Uh, kita nak yang dia naik dengan momentum. Alright. So kat sini dia baca ADX. Kita kena tengok value dia sama ada di atas 20 ataupun 25 lah the best. Okey. Dan kita tak nak ADS tu di bawah 20. Bukannya sebab apa. Kita tak nak tunggu lama dan kita tak nak dia kuantan yang lemah. Yang lemah. Alright. RSI kita nak di atas 50 yang ni saya ulang banyak kali. Sebab dia tu momentum yang kuat di atas 50. Bukan kata 30 ke atas tu tak bagus. Selalu 30 ke atas tu dia start nak buat kenaikan. Okey katalah dia turun-turun RSI turun-turun-turun eh. Contoh eh. Dia dah overbought katalah 90. Dia dah overbought. Lepas tu bila dah overbought, dah terlebih belian, dia akan start turun. Orang start jual-jual-jual. RSI pun akan turun daripada 90 turun, 80 turun, 70 turun, 60 turun, 40, 30, 10 contoh. Ha, maksudnya dah habis oversold lah. Daripada terlebih beli jadi terlebih jual. Jual, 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 jual. Turun daripada 90 turun down, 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 down. Sampai 10. Bila dia sampai 10, dia rebound balik. Harga semua orang dah jual. Orang start beli balik. Kelak, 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 kelak. 10 jadi 20, 20 jadi 30. Betul lah tu. Aras air dia daripada turun ke bawah 10 naik ke atas 30. Betul lah dia harga tu dah start naik. Ada je orang nak beli kat 30. Okey. Beli je. Tak ada masalah. Cumanya saya menggalakkan untuk tengok RSI atas 50 sebab dekat situ betul-betul dia dah naik dan dia ada kekuatan. Dia kuat dekat 50. RSI 50. Macam ADX, Dia kuat dekat atas 20. Dia kuat atas 25. So kita pilih lah yang kuat tu. Kita nak yang ada momentum. Sebab nama pun GBS tu GBS momentum. Kita cari yang ada momentum. So ADX nak atas 25 ataupun kurang kurang ADS atas 20, RSI kita nak atas 50. Kita tengok bacaan DMI kat sini, kita tengok bullish. Kita tengok MACD dia ada cross up. Cross up ni tengok. Kalau dia merah, dia turun ke bawah, hijau tu tiba-tiba lah tukar jadi warna merah. Maksudnya dia nak turun, tak reti lagi nak jual, saya tak tahulah. Dia bagi confirmation, silalah keluar. Dah nak keluar ke atas pun dah beritahu, exit, keluar, keluar. Dekat sini dia bagi lagi signal that cross. DC to that cross. Siapa yang beli GBS, ha, GBS indicator, dah ada library, dah ada bagi tahu dah DC tu apa semua ada. Semua ada kat library tu, semua dah ada emu kat situ nak kat tak nak pergi cari. Tu saja. WL ni apa? WL tu watch list. G apa GC tu apa GC GC tu Golden Cross Golden Cross tu apa dah bagi tahu dalam video tak baca atau tak tengok lah tu sebab uh, nota ada video ada semua ada pergi tengok balik saja okay kita sambung balik sebab dia ada sebab kita nak beli sesuatu kantor bukan kita just jam okay even dia tulis entry kita kata kena uh, faham kenapa entry tu ada dekat situ sebab apa dia kata masuk ha, kena tahu lah Okey, SO, SOP dia apa? SOP dia mestilah kena golden cross. Alice ada golden cross. Golden cross tu apa? Apa-apa persilangan lah. Contoh eh. <coughs> Macam penat pula bercakap. Contoh, dekat sini selalu saya cakap, yang merah tu kena cross dulu yang kuning. Okey, tu dah line kat situ ada. Yang bawah pula dia bagi confirmation. MACD, dia punya MACD line cross signal. Signal yang mana? Yang biru. Okey. Signal yang biru kalau dalam cerita ni lah. Dalam kita punya GPS MCD Plus. Okey, kalau yang original lain pula. Ah, uh, tapi kena faham baca dia. Kita boleh tengok. Back test. Back test tu apa? Tengok balik sebelum ni macam mana dia gerak. Harga tu bergerak macam mana? Baca balik. Itu panggil back test. Kita kaji balik. Itu dipanggil kajian. Analisis. Technical analysis. Okey, ini technical lah ni. Technical fundamental yang company tu bagi positive earning ke negative earning ke ah uh, QR report dia bagus tak bagus semua tu company ni ada ada harapan nak dalam 5 tahun dia akan uh, mengembang lagi jadi untung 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 ke kaunter ni akan jadi kaunter uh, pula uh, company akan rugi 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 tak nampak masa depan kan cerah masa depan itu fundamental yang kita tengok chart ni apa negatif positif masuk tak masuk MCD tak MCD ni semua technical technical ni boleh dikaji kita panggil teknikal analisis, kajian teknikal analisis. Kita tengok back test tu, back test tu kita tengok balik. Sebelum ni pergerakan harga ni, masa bila dia naik? Masa bila harga tu naik? Macam mana dia naik? Kita nampak, oh, okey. Dia turun, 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 turun. Hmm. Kita nampak, okey, siapa yang belajar candle? Dia nampak, oh, ni ada inverted hammer, ada hammer dekat sini. Ha, itulah, macam itulah. Itu cerita candle, nanti jadi banyak panjang, jadi 4 jam. Orang kata nanti saya buat movie. Okey tak apa. So saya nak cerita dia ada SOP setiap kali kita masuk. Contoh merah ni cross out kuning. Apa merah atau apa kuning dah bagi tahu. Tengok balik video sebelum ni. Lepas tu dia ada susunan traffic light. Okey, traffic light color apa? Okey, merah ke atas. Okey, kuning dekat tengah. Ha, hijau dekat bawah. Petanda dia trennya menaik. Entry ni kenapa tadi saya kata oh sebab dia Cross up. Apa yang cross up? Ha, line MA dia cross up. Kalau guna line MA, MA dia cross up. Okey. MA tu dia bersilang naik ke atas. Yang ni MA dia bersilang naik ke atas. MACD dia bersilang naik ke atas. Apa saja yang bendongak ke atas tu positif. Bolehlah kita masuk. Okey. Lepas kita baca pula dengan DMI sini. DMI kata positif. Okey. Dia ada beberapa signal positif tu. Bukan baca satu saja. Bukan kita bergantung pada satu sajalah. Untuk sayalah. Kalau orang lain tu dia sangat confident dia tengok MCD sudah. MCD cross up masuk. MCD cross down keluar. Boleh. Suka hatilah. Teknik masing-masing. Cumanya untuk saya uh, mendidik ya. Kita tu mendidik ya. GPS supaya kita ambil langkah berhati-hati. Berjaga-jaga. Kita nak save entry kita tengok beberapa signal. Cukup pasang dua ni pun boleh bila ada entry. Fahamkan yang merah dah cross up, yang kuning. MACD dah cross up ke atas, yang dia merah-merah-merah tiba-tiba jadi hijau, dia cross ke atas, ha, nampak bersilang ke atas, okey. Kita nak masuk. ADX dia pun bagi tahu bullish. Bullish tu apa? Positif lah. Positif dia bergerak ke atas. Okey ADX dia kata atas 30. Memang pun. Maksudnya dia sedang bergerak ke atas ni. Alright, dx dia kata growing. So dia kata d plus ni, um, um, dia d plus tanda macam ni eh. Alamak, nak lukis je ni. Nah? Tanda macam ni, kalau kita masih belajar mat mat matematik, lebih besar daripada yang minus. Nampak? Dia me menguasai yang minus. Okay betul lah, dia menguasai yang minus. Kalau kita tak percaya, kita buka yang original. Tengok yang biru di atas yang orange, okay dah, betul tu. Positif uh, Tanda ni jadi atas Yang minus Okay Time frame dia beritahu Jadi ni daily lah Sekarang lah harian lah Okay Current value Ini current value lah ni Alright Itu cara bacaan dia lah Okay <coughs> Letih lah pula nak bercakap apa okey <coughs> Okay So okay. Uh, Tadi dah faham dah Faham tak? Uh, saya harap faham lah eh kalau yang sideway macam mana sideway tu ADS dia tak nampak dia bergerak atas atau bergerak ke bawah. Tak ada pergerakan yang ketara. Uh, drastik. nah, uh, tak nampak macam ni dia naik drastik kan. Uh, itu ada kenaikan. Okay, itu perubahan yang drastik. Yang si negatif pun yang orang pun turun ke bawah. Drastik. Uh, okay. Bila dia turun ke bawah positif naik ke atas harga naik. ADS kekuatan kan. Kekuatan dia ke atas bersama-sama dengan yang positif, ha, dia naik. Masa bila kita nak entry, masa bila kita nak entry, kalau kita just bergantung, kita tak ada benda lah, ni semua tak ada, kita tak tak nak tak nak beli GPS, eh, GPS, eh, GPS eh, indicator ni tak nak beli, tak nak nak survive dengan yang free. Boleh tak boleh? Mestilah boleh. Posit ni, indicator berlambak dekat library tu yang free. Okey, cuma kena rajin sikit, ha, rajin sikit lah. Okey, kat mana nak entry? Kita tengok EDS ni sideways jadi macam mm, dia turun-turun-turun-turun. Dia melemah, melemau, dia lemau kat sini. Okay. <coughs> kat sini kita boleh tengok sikit bila mana yang positif tu naik di atas yang negatif. Dia menjauhi yang negatif, negatif turun ke bawah. Okay kita boleh entry kat sini. Salah satu naik lah 2-3 bit. Okay. Uh, lepas tu dekat mana lagi yang positif ni bersila naik ke atas. Positif bersila naik atas negatif tapi yang ADX tak apa kuat kita naik ADX pun kuat juga. Hmm yang ni tak best. Kalau macam ni harga ke turun ni. ADX dia kuat, momentum kuat tapi sebenarnya dia momentum kuat tu menolak harga negatif. Ha, harga yang negatif ni lah. Harga menurun dia tolak harga yang turun tu. Pam jatuh. Dia kuat tapi kuat menurun. Yang menurun sebab dia negatif yang orange ni. Kita nak dia tolak bersama yang biru. Ha, this one, this one. Nampak tak? <coughs> dia turun, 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 turun. Yang ni, ADX ni. Merah ni kan? Merah ke pink ni. Dia turun, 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 turun. Eh, tengok dia, dia start reverse. Dia start reverse, si budak yang negatif tadi dah turun ke bawah. ADX, ADX pula. Yang di minus, mana orange, Negatif tu turun ke bawah Biru yang positif naik ke atas Bersama-sama ADX menolak yang positif tu Kita tengok harga pun naik ke atas Sini lah kita entry ha. Perlu keluar? Perlu keluar ke? Kan? Nak keluar buat apa? Okey Jauh je positif dengan negatif ni ha. Untuk orang swing sesuai pakai ADX ni Dia tak ada gelabah Sebab selagi mana Yang positif ini yang biru ni menjauhi si budak negatif yang warna orange boleh saja hold. Hmm? Sebab ADX pun menolak yang positif tu naik ke atas. Nampak tak ADX so sedang mendongak bersama-sama yang positif biru ni menjauhi, okay, Menjauh. menjarakkan diri daripada yang positif, yang negatif, orange, ah boleh masuk. Gitu. Hold saja sampai mana, sampai dia ni dah start cross ke bawah. Bersama-sama budak ni Budak ni pun turun juga Kita jual lah kat sini <coughs> Tengok atas Sebab ni pun geng-geng Lagging lah Lambat lah dia Ni kat sini baru jual ha. Kalau yang ni laju sikit Emma laju sikit Kat sini lah Start nampak dia dah menurun Tunggu apa Cabut lah Naik cross pun dah ada Dia ni lambat lah. Kat sini nak tunggu kat sini Baru nak jual Lemak. orang dah start reverse <coughs> Tapi tu boleh tengok yang positif dia dah start menurun. Positif ni dah start cek turun-turun-turun graf dia. Dia ni dah start nak naik mendongak dah. Negatif ni start nak mendongak. Kita cabut lah. Tengok positif ni. Eh positif lah. Negatif. Okey dia turun-turun. Yang yang positif naik kat atas. Okay lah bersama dia. Lepas yang positif ni start nak turun-turun-turun. Ni turun, turun. ni start nak naik-naik-naik. Kita dapat baca. Maksudnya oh tak lama tu. Kita kena cabut lah tu. Nanti dia dah bersilang dah memang out dah. Okey. Macam tu lah kita nak entry. Yang penting kita nak tahu entry. Uh, exit better tu ambil yang ni. Lebih cepat. Ha? Huh? Baca yang atas lah lebih cepat. Ataupun kurang-kurang tengok MACD cross ke bawah tu terus cabut lah. Okey kita tak nak hold lama-lama kita tak nak ambil risiko. Kita tunggu punya tunggu kan dia tak naik harga. Kurun bila pula nak naik harga ni tengok dia turun-turun-turun-turun. Burung bila naik? Baru nak naik semula sekarang ni. Ini sideway ya. Tak ada per, tak ada pergerakan apa sangat sideway. Memang ada naik harga bukanlah kata tak ada langsung. Dia ada kalau macam kita nak intraday 2 3 bit tu okey, tapi kat mana betul-betul dia start nak naik? Ini baru nampak sikitlah dia nak naik. Baru nampak sikitlah tapi dia kena mesti kena push harga naik atas start ni. Sebab kalau overall kalau tutup indikator kan, Mm, masih macam dalam kotak walaupun dia naik tapi dia masih dalam kotak dindong. Uh, ah, nampaklah dia naik tapi dalam kotak dindong. Bagi dia pecah break up naik atas tu barulah dia buat satu kenaikan yang baru. Wave yang baru naik atas. Okey dia dah break up ni dia naik atas lah kena bersama-sama dengan volume. Tengok ah, ni pun ada volume kat sini. Volume yang kuat. Kat sini volume yang kuat. Ini volume biasa-biasa aja. Bukan kata tak ada volume, ada orang beli tapi biasa-biasa aja. Kita nak volume yang kuat, pecah, breakout mesti bersama-sama dengan volume. Ingat tu saja, breakout kita nak masuk breakout harga breakout breakout break merobozu apa semua atau merobozu candle morobozu kena bersama volume. Kalau dia naik saja volume tak ada maksudnya okey orang beli harga naik tapi tak ramai yang beli pun tak ramai yang push harga Lock dia yang beli tak banyak pun kita nak yang volume tinggi. Tolak harga tu barulah boleh naik yang dengan harga macam ni macam nak ni. Kalau ikut yang string watch eh, dia ada buat meeting khas untuk yang beli indicator lah of course eh. Special lah sikit orang yang bayar dengan orang tak bayar takkan sama je kan. So dia buat meeting dia kata apa? Bila ada volume naik tu, okey dengan yang ketara macam ni maksudnya ada operator. Macam ni kedek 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 ni. Operator tak ada push pun harga tu lagi. Okey. Operator tak tak ada. Kita nak harga tu naik kena ada operator dalam kaunter tu. Operator yang tolak harga tu ha. Ah, institution geng-geng duit besar ni yang 50 juta, 10 juta kita beli berapa je? Majoriti bukannya ada duit berjuta-juta tu. Beli berapa saja, tak tak bergerak sangat pun. Memang mungkin okay, bergerak macam ni je lah, tinta Tapi yang nak push harga naik kat atas tu perlu kawan orang, orang geng jerong. Geng jerong, geng operator. Oh, geng operator ni orang yang uh, ada dana besar. Ada uh, anak, oh bukan orang, dia satu organ, organisasi lah. Okay, kita tak organisasi, yang besar yang mempunyai uh, a yang besar yang boleh merubah market tu. Okey macam ni eh. Market ni macam ni je. Nak push tu kena ada depot tolak harga. Kita tak mampu kalau bilesh beramai-ramai bergabung pun belum tentulah kan, belum tentu nak berjaya naik ni sebab bilesh beli sikit-sikit kalau orang sekak beli ribu-ribu-ribu tak jadi apa. <coughs> Okay. Seribu ringgit lah. Kalau RM1,000 seribu, 1000 lot, RM1,000 lot, RM1,000 lot tu jadilah something. Okay. So, mm, volume. Nanti kita tengok breakout ni ada volume naik. Uh, okay, cun lah. Cun lah kita boleh lah tumpang. Tumpang lah. Okay, boleh lah masuk. Masuk tengok sini. MACD cross up. Nanti line kita pasang ada entry apa semua. Masuk je lah. Tapi jagalah kita punya support. Support dekat mana. Kalau boleh jadi support. Mana dia? <coughs> uh, support kita boleh jadikan support MA MA tu kalau yang guna mm, lagi satu punya indikator yang trade detail ni dia dah ada gancat support resistance value dia dekat mana kalau yang ni pandai uh, kalau rasa pandai lah guna line-line ni lah yang ni pergi on dekat label label ni ha, uh, ok bagi tahu nak apa uh, indikator last value apa benda itu tanda dia keluar lah kat sini kita tahu lah ok yang purple ni SME 200 berharga 2.25 22.5 sen. Ha gitu. Yang orange ni emas 100 berapa harga 22 sen. Yang biru ni emas 50. Berapa harga emas 50 ya? Eh? Oh okey 215. Itu kita dah boleh tengok kat label nilah. Lain ni apa, itu line touch line touch tu apa, yang 20 candle sebelum paling tinggi, dia dekat situ, kena pecah tu, kalau pecah tu, boom naik atas, kalau tak dia touch macam ni, dia drop nampak tak, dia touch, tapi dia drop ha, kalau tak, morobozu naik atas lah ni, pacak, lemang tapi ada sedikit jarum sebab dia touch tu pun dia tak mampu nak, meng ha, ni resistant kan kalau dia roadblock dia tak berjaya, ha, ada lah tu dia tak ambil vaksin kena balik rumah balik, uh, cocok 14 hari lepas tu baru boleh pergi. Contoh lah, eh, saya bagi contoh saja. Okey, itu saja. Saya harap faham pasal EDS ni. Saya dah bebel Kelain, ke laut dah. Okey, cumanya dia ada tiga line. Kita ulang balik, tiga line. EDS ni hanya membaca kekuatan. Dia tak kisah hang tu bearish kan boleh, hang positif kan negatif. Aku tak kisah, aku nak beritahu hang kuat tak kuat. Okey, dia measure kekuatan, how strong. Uh, the the price go up or go down ha gitu pasti yang biru ni adalah biru tu adalah positif value positif ataupun di i positif yang orange adalah di i negatif dia measure harga yang menurun dia ni measure harga yang menaik yang biru ni itu saja ada tiga line kita nak biru naik bersama ADX. Paling kurang pun biru ni kita nampak dia menaik lah. Bersama-sama dengan yang si orange ni menurun. Ha, dia pergerakan kutub utara kutub selatan kita kata. Berbeza direction. Yang yang orange negatif ke bawah. Yang biru ke atas okey cun Alright. Lepas tu dia menjarak. Ha, menjarakkan diri. Ha, aku tak nak hang. Aku betul-betul nak jadi seorang yang positif. Kita pun follow lah jadi orang yang positif. Positif kan bagus. Ha, uh, gitu. Tengoklah kat atas pun line dia pun okey. Ada traffic light, ada entry. Di, di, di MI bagi positif. Bolehlah masuk. Counter banyak bagi signal positif tak nak masuk. Counter banyak. Bagi tahu aku nak downtrend dengan exit dengan cross ke bawah semua ni. Yang ni positif turun ke bawah galak nak pergi masuk. Memanglah track. Baca tak mau nak faham. Oh, saya tak bebe tak, uh, nak baca baca cak pun malas. Lepas tu nak duit. Nak tahu profit. Macam mana nak profit? Cak pun tak tahu nak baca. Nak ikut luck. Kalau ikut luck tu, bukanlah kita masuk based on ilmu. Macam mana hampa boleh berani eh. Ada RM50,000. Labur duit tak tahu apa. Tak tahu apa-apa. Sina dekat cap terang-terang bagi tahu sila keluar dengan ada banyak sina cabut. Tapi still maintain ni. Yang positif dah menurun ke bawah. Sini exit ada. Ini line cross ke bawah. MACD cross ke bawah. Duduk kat keras kat atas tu. Lepas tu kenapa harga turun? Kenapa harga turun? Apa jadi counter ni? Terang-terang counter -terang tu dalam cat bagi tahu dia nak turun. Ha gitu. Lepas tu support tak ada. Trading plan tak ada. Apa pun tak tahu ni. Tapi berani masuk RM50,000. Ha, janganlah masuk satu kanta yang kita tak tahu apa-apa langsung. emuk zero. Ada emu sikit tu tak apa. At least kita rugi. Kita faham kenapa kita rugi. Next time kita tak ulang perbuatan kita tu lagi. Kalau kita ulang lagi buat. Okay. Tak apa. Maafkan lagi. At least kita faham lah. Kalau tiga kali ulang juga memang tak tahu nak kata apa. At least kita faham kenapa kita rugi. Kenapa kita untung. Apa salah kita. Kita kaji balik. Jangan buat lagi. Tapi kalau tak faham apa-apa Pasti nak masuk RM50,000 Okey nak top up pula nanti Nak masuk lagi RM20,000 Memang tak tahulah Saya tak tahulah orang ni hmm. Buat apalah dengan duit dia tu Daripada dia membazir Baik bagi kat Sedekah eh Sedekah insyaAllah kat akhirat esok Kita dapat manfaat <coughs> Okeylah lah Itu saja sebelum saja jadi uh, Bebelan uh, Kita stop kat sini Harap ada manfaat Dari apa yang saya cakap ni Okey, kalau rasa bagus, asa boleh share. Kalau tak tu biarkan saja. Lepas tu siapa yang nak beli indikator, ada banyak okey. Dia ada 13 indikator. Ada senanya update macam-macam kat library tu. Nak indikator apa pun. Okey, nak screener banyak. Walaupun saya kata empat, banyak lagi screener. Lepas tu ada miti-miti. Ada dalam tu positif surrounding kita yang ada boleh buat discuss. Dan ramai yang ada emu. Bila emu tu kita discuss bersama-sama itu adalah uh, surrounding yang positif kita pun dapatlah kelak yang positif tu kita pun dapatlah tumpang untung untung dari segi emu bila kita ada emu kita trade dengan emu insyaallah kita ada keuntungan tu nampak tak nampak mungkin ambil masa sikit tapi lama-lama dia akan membuahkan hasil daripada kita tak belajar apa-apa surrounding semua negatif kita seorang-seorang memang bye-bye lah okay emu tak ada duduk seorang-seorang lepas tu tak ada inisiatif nak invest untuk ilmu Tak ada inisiatif Nak pergi berjumpa dengan orang Berjumpa tu tak semestinya Berjumpa face to face Sekarang kat alam maya macam-macam Ada Cara kita nak uh, Berinteraksi untuk saham ni uh, So berinteraksi lah okay? okay Itu apa lagi saya nak kata uh, Harga semua ni 100 ringgit sahaja uh, InsyaAllah Akan bagi manfaat lah Sebab saya pun nak untung Dan saya nak orang ramai untung juga Saya nak apa yang saya ada ni, dapat share, benda tu jadi positif. Okey, memberi, uh, macam mana trader-trader ni tak ada buat kesilapan yang entah apa-apa. Kita tak ada membuang duit macam tu saja. Okey, sampai sini saja. Hingga kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan salam sejahtera.